Hai, hari ini kita nak tengok Tiguan Highline. Mana jadi aku? Okay. Jadi hari ini kita di Volkswagen Kota Kinabalu untuk melihat Tiguan Allspace Highline. You tengok ni, dia punya grill bergigi, cool gila dengan lambang dia yang berkilat. Alright, so like I said, this is Highline 1.4 TSI engine, ada turbo engkau, and body dia memang cool, warna hitam this model. And if we look at the tyre here, dia punya brand yang dia bagi sini Hankook dengan 18 inch alloy wheel. Yang ni gua suka. Kau kasih tengok body hitam, tiba-tiba dia punya side mirror ada silver. Mana tak grand. Kita tengok pula on the front seat. Alright, dia punya seat ni memang solid. Okay, kita adjust kamera. Okay, alright, and then apa dalam glove compartment? Bunyi pun sedap glove compartment dia. Alright, so let's take a look behind here. Alright, so seat belakang, kalau tengok sini, a lot of leg room. Alright, looks comfortable. Saya ada aircon lagi untuk orang belakang. Tak adalah panas. Dek udara, macam tu lah. Okay, seat Nissan belakang, kompartmen dia. Alright, so nampak luas. Bolehlah letak bag balik kampung. Kalau boleh balik kampung masa MCO ni. Kau tengok ni, dia 7-seater guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow, banyak boleh sumbat orang kat dalam kereta ni rupanya. Wow. And then kita tengok side belah kanan belah driver. Kita skip lah, pergi duduk driver seat. Wow, keren bro, cabin macam ni. Nak driving pendek, driving jauh, nampak selesa je. Wow, kau tengok dia punya interior ni, nampak ergonomik. Steering pun sedap. Oh, ada sport mode brother. Compartment boleh letak barang-barang kita. Another compartment. Boleh consider ni. So thanks for watching. Do click like and subscribe. Bye.